Salam Ramadan daripada saya, Mursyidi. Alhamdulillah kita diberi kesempatan untuk bertemu lagi dengan Ramadan, bulan penuh pengampunan dan penuh rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi selamat menyambut Ramadan, selamat melipat gandakan amalan ibadah kita di bulan Ramadan. Semoga segala amalan kita diterima dan kita melangkah keluar daripada maraz Ramadan ini sebagai seorang yang lebih bertakwa. Ramadan Karim. Saya Farhan dari IPTU Academy ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Pastinya Ramadan kali ini sesuatu yang unik, memandangkan kita menyambut Ramadan dalam tempoh PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Tetapi itu tidak menghalang kita untuk menjadikan Ramadan kali ini, mungkin Ramadan adalah Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan-Ramadan sebelumnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Mira dari IPTRA Academy ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak kepada semua rakyat Malaysia, khususnya pengikut IPTRA Academy. Marilah kita sama-sama meningkatkan amal ibadah kita di bulan Ramadan yang mulia ini. Saya Amali Izzuddin bin Wahab daripada IPTRA Academy ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak kepada seluruh masyarakat di Malaysia. Dan jadikanlah Ramadan kali ini merupakan titik perubahan kepada kita untuk menjadi baik kepada lebih-lebih dan lebih baik. Selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak, Ramadan Karim. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Jamal daripada IPTRA Academy. Ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan dan terima kasih kepada follow IPTRA Academy #KitaJagaKita. Assalamualaikum semua. Saya Ikhwan daripada IPTRA Academy ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak, terutama kepada follow-follow IPTRA Academy. Nama saya Muhammad Ikram Sufian daripada IPTRA Academy mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan dan kepada followers IPTRA. Terima kasih atas sokongan anda. Hashtag kita jaga kita. Kepada follower IPTRA Academy, saya ucapkan terima kasih. Terima kasih yang tidak terhingga di atas segala sokongan yang diberikan oleh para follower IPTRA Academy sepanjang musim PKP ini. Teruskan bersama-sama dengan IPTRA Academy untuk meningkatkan lagi technical knowledge anda. Kami daripada IPTRA Academy ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Ramadan Karim. Kan? Ada rekod kan? Sihat. Okay, sekali lagi. Sekali lagi. Selamat menyambut apa? Puasa ke? Ramadan. Ramadan. Okay. Ramadan Al-Mubarak. Okay, selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Kami daripada IPTRA Academy ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Ramadan Karim. Ramadan Karim. Mana semua senyap weh? Sekali lagi.